Saya ingin menghargai Gina atau Jana Najib, Jaja, Dato' Nizar, Nazif, Ketua UMNO Bahagia Langkawi. Ketiga-tiganya anak dia, Dato' Sri Najib. Seorang Najib di penjara. Tiga Najib baru muncul di Dewan Merdeka ini. InsyaAllah bukan setakat itu. Di atas pentas dan di Dewan ini juga, banyak lagi Najib-Najib baru yang akan muncul bagi meneruskan perjuangan Najib Razak. Kalau diizinkan oleh Tan Sri Pursetap, saya ingin berkongsi. Saya izin. Bahawa saya ingin melaporkan, saya sendiri telah bertemu dengan Dato' Sri Najib Tun Abdul Razak dan melawat beliau dalam penjara. Saya sempat bersarapan dengan beliau dan saya bawa semua makanan-makanan kegemaran beliau untuk kami makan bersama. Sekarang beliau sedang meneruskan pengajian PhD dalam penjara kejam. Bila saya pergi ke penjara kejam, saya bawa Timbalan Menteri Dalam Negeri, Datuk Seri Dr. Samsul Anwar Nasarah. Selepas tempoh setengah jam, saya hanya empat mata dengan Datuk Najib selama 1 jam 30 minit bersama dengan beliau. Tidak perlulah saya kongsikan apa yang kami bincangkan. InsyaAllah komitmen Majlis Tertinggi yang mendapat mandat daripada rakan-rakan di Pekat Bahagian dan Cawangan, yakinlah bahawa Majlis Tertinggi terus komited untuk membela Najib Razak supaya diberikan keadilan.